parameter equation sebenarnya kita biasa kita jumpa function kita x dan y sekarang ni kita ada yang ketiga third variable t sebelum ni kita jumpa kita ada x kita ada y dan kita ada u jadi kalau kita nak cari dy dx kita mesti gunakan chain rule bila kita ada tiga aja tiga variable kita mesti gunakan chain rule untuk mencari dy dx ha, Jadi kalau macam ni Kalau kamu ingat balik dy du Multiply by du dx Jadi kalau kita nak check Betul tak formula ni So kita boleh cancel lah Kalau saya cancel du ni Kita akan dapat Sama seperti sebelah kiri dy dx Sama untuk yang ni Sama untuk parametric equation Beza dia kita punya Variable kita adalah t okay, kita sekarang ni ada tiga lah X Y T ada 3 Maka kalau kita nak cari dy dx Kita boleh gunakan kaedah sama macam ni Kita gunakan chain rule So kita akan buat uh, dy dx Bukan dy dx dy dt Multiply by dt dx ha, Sama bentuk dengan yang tadi Cuma yang sebelum ni kita gunakan u Sekarang ni kita gunakan t ha, So kita gunakan parametric parametrik t variable yang ketiga ni adalah t eh okay. ok nanti kita akan tengok contoh hmm um, ok ini yang saya dah cerita tadi uh, dia sebenarnya kalau kita nak mencari dy dx kalau kita ada third variable jadi kita gunakan chain rule kemudian yang um, kita akan tengok bagaimana kalau kita nak cari second derivative uh, second derivative ni dia lain sikit okay kalau kita tengokkan formula ni dia punya cara penulisan ni dia akan buat D over DT multiply by DY DX kan ha, tapi ni sebenarnya maksud dia kita dah ada DY DX kita dah ada DY DX jadi kalau kita dapatkan second derivative kita differentiate apa yang kita ada ni ha, kita akan differentiate apa yang kita ada ni cara penulisan dia ni lah ha, tetapi jawapan dia tak boleh berhenti di sini dia mesti ada tambahan dt dx kena darab dengan dt dx untuk jawapan akhir okey dia sama bentuk dengan first derivative yang terakhir ni dt dx maka second derivative pun kena darab juga dengan dt dx okey kita tengok contoh okey find dy dx kemudian kita seterusnya find second derivative dia beri x sama dengan 2t cos 3 dan y sama dengan 4t cos 2 tambah 1. Okey, jadi sekarang ni kalau kita nak cari dy dx Maka kita mulakan dengan x sama dengan 2t kuasa 3 Kemudian satu lagi y sama dengan 4t squared plus 1 Okey, jadi kita akan differentiate dulu yang ni Differentiate respect to t, jiran sebelah dia t. So dx dt Yang ni pula kalau kita differentiate kita akan ambil dy dt hanya differentiate y respect to t ha, Tengok sebelah dia apa Jadi kalau kita gantikan Dx dt Kalau kita differentiate Yang ini kita akan differentiate Kita akan dapat 6t Kuasa 2 Yang ini kita akan dapat 8t Differentiate constant 0 Kemudian kita akan gunakan Nak cari dy dx Kita gunalah chain rule yang formula tadi Dy dt multiply by dt dx dt dx jadi kalau kita nak semak betul tak kita punya formula ni kita boleh cancel ni kalau kita cancel ni kita akan dapat dy dx ha, maka formula tu betul lah ok jadi untuk dy okay, dt dy dt kita adalah 8t ha, so kita gantilah 8t kemudian untuk dt dx yang kedua ni kena hati-hati lah sebab maklumat yang kita ada dx dt sedangkan dalam formula dia terbalik dt dx maka kita boleh ambil yang ni tapi jangan ambil 6t kuasa 2 kena buat 1 per 6t kuasa 2 sebab kita punya formula ni terbalik yang kita ada dx dt sedangkan formula tu dt dx ha, so kena terbalikkan jadi kalau kita permudahkan ni kita akan dapat 4 per 3 4 per 3 t So itulah kita punya Jawapan kita Kita akan differentiate gunakan chain rule Cuma untuk yang kedua ni Kena hati-hati lah sebab Dia bukan ambil terus daripada yang kita differentiate ni Kena terbalikkan okay, Jadi kita dah ada 4 per 3 T Ok seterusnya Jadi soalan yang pertama ni settle Seterusnya kita nak dapatkan Second derivative Untuk dapatkan second derivative kalau kita belajar sebelum ni kalau kita kan kita ada y sama dengan 4x plus 2x ni contoh bila saya nak dapatkan first derivative terus lah kita akan differentiate dapat 12x kuasa 2 tambah 2 bila kita nak teruskan lagi second derivative second derivative kita akan differentiate daripada yang first derivative ni 24x ha, ni contoh tapi untuk parametric differentiation ni dia tak boleh buat cara sama macam ni. Jadi ni kita boleh buat kalau kita ada variable x dan y je. Kalau kita ada variable ada 3, x, y, t maka yang second derivative ni dia berbeza sikit. kita tak boleh berhenti dengan cara differentiate daripada yang pertama. Dia masih ada tambahan. Okey tengok balik, um, tadi kita akan mulakan daripada dy dx tadi kita ada apa 4 per 3 4 per 3 t kan ok, uh, disebabkan kita nak differentiate ni, kita bawa dia naik ke atas uh, ingat, kalau kita nak differentiate dia mesti dalam bentuk indeks okay. kalau nak ikutkan second derivative second derivative formula dia adalah kita akan differentiate daripada first derivative ni. kita akan differentiate daripada first derivative ni penulisan dia adalah dia macam ni lah cara dia ini maksud dia ini penulisan dia ni maksud dia saya differentiate daripada first derivative ha, dia punya cara penulisan dia ini maksud dia saya differentiate dy dx Kemudian uh, jawapan dia tak boleh berhenti di situ. Dia ada tambahan. Dia ada tambahan dt dx. dt dx. Jadi kalau kita nak check betul tak formula ni? Saya cancelkan dt ni, dia akan dapat d kuasa 2y. Ni betul. Kemudian yang ni adalah dx kuasa 2. Dia kuasa 2. Maka betul lah. Okey. Ataupun kalau kamu ingat balik, uh, kalau payah sangat nak ingat second derivative ni, kamu ingat daripada first derivative, kita akan dapat dy dt multiply by dt dx. Okay? Maknanya kita akan ulang yang ni. Ni daripada first derivative ni kita dah ada ni dt dx. Untuk second derivative pun kita mesti darab dengan dt dx. Jadi kalau kita terlupa tengok balik first derivative ni kita darab dengan apa? Dt dx. Ha, so letak dt dx. Itu cara yang kedua kalau kita nak ingat. Cara yang pertama kita letak je formula Cuba kita check Kalau kita cancel di T ni dapat tak? Sebelah kiri Cara yang kedua Kita tengok balik Daripada first derivative ha, Salin je Ok jadi kalau kita differentiate Ok kita differentiate yang ni Turunkan kuasa Dapat lah negatif 4 per 3 4 per 3 Kemudian kurang 1 daripada kuasa yang salin Ha, ini yang saya buat ni. Ini adalah kita differentiate daripada first derivative. Ha, tapi kita tak boleh berhenti di sini. Kalau x dan y boleh. Tapi kalau kita ada x, y, t tak boleh. Kita mesti ada tambahan dt dx. Ha, so tengok balik. dt dx kita apa tadi? Kalau kita kalau kita tengok tadi. dx dt datang daripada sini. Kan, daripada sini kita differentiate. Ini yang kita boleh ambil yang tadi. Sama dengan 6T kuasa 2. Okey. Jadi, untuk DT DX, kita kena darabkan dengan. Disebabkan dia terbalik, letak je. 1 per 6T kuasa 2. 6T kuasa 2. Sama dengan. Kemudian, kita permudahkanlah. Okey, yang ni kita boleh permudahkan. Ini 2. Boleh cancel, 2. 2 dengan 3 Maksudnya dia dapat negatif 2 per 9 Betul? 4 per 3 darab 1 per 6 2 per 9 Betul ke? Negatif 2 per 9 T kuasa 4 ni, Kalau kita gabung ni Dapat T kuasa 4 Jadi itu cara kalau kita nak dapatkan second derivative Maksudnya tak boleh kita differentiate daripada first derivative Dia kena tambah sikit dengan darab dt dx. Contoh 26, kita diberi dua fungsi. Yang pertama x adalah x adalah 2 over in bracket 1 minus t all square. Kemudian satu lagi kita diberi y sama dengan t over t over 1 minus t. Soalan yang pertama show that dy dx sama dengan 1 per 4 in bracket 1 minus t Ok, maknanya kita nak cari First derivative Jadi untuk kat sini, sebelum kita differentiate Untuk yang x ni lebih mudah Kalau kita tukar dalam bentuk kuasa Bawa dia naik ke atas So kita akan differentiate Differentiate x respect to t Sebab jiran sebelah dia T Kita akan turunkan kuasa Turunkan kuasa dapat negatif 4 Kemudian kuasa akan kurang 1. Tapi jangan berhenti kat situ. Kita kena tambah sikit differentiate ni bracket. Ah ha, penutup dia. Dia mesti differentiate dapat nanti satu. Okey. Jadi kan eh, kita kalau nak differentiate kurungan kuasa ni dia ada 3 step. Yang pertama turunkan kuasa. Yang kedua kurungan dia berkurang 1 kuasa lagi. Kemudian yang ketiga differentiate ni bracket. Dia mesti ada 3 step ni. Misalnya ada 3 step okay. Kemudian kita permudahkan Kalau kita permudahkan Kita akan dapat positif Ini seeloknya kita Buat dalam bentuk per Haa ah, ok Settle untuk dx dt Untuk yang y ni pula Kita tak boleh Differentiate terus ni Sebab kita dapat dalam bentuk bahagi Okay. Ha, jadi kita mesti guna Caution rule Kalau kat sini Caution rule ha, Jadi sama ada nak guna U Ataupun nak guna table macam ni Yang pertama T Yang kedua 1 minus T Kemudian Differentiate Dan pastikan kita mesti Cross multiply Bermula daripada kanan Bermula daripada kanan Jangan terbalik Sebab caution ni Kalau terbalik Maka jawapan ni salah kalau produk rule Terbalik tak ada masalah Sebab dia sama Tapi kalau portion ni kena hati-hati lah So kita akan dapat dy dt Jangan dy dx Dy dt Sebab differentiate y Respect to t Gunakan tadi Kalau rujuk pada table Kita akan darab 1 tolak t darab 1 Dan mesti tolak ha, nah, Kita darab sini pula Darab dengan negatif t Okey, ataupun saya tulis macam ni. Saya tulis yang asal dulu. Okey, T multiply by negative 1. Okey. Kemudian jangan lupa quotient ni dia ada tambahan di bawah ni. Tengok apa yang di bawah ni kita akan kuasa 2 aje. 1 tolak T kuasa 2. Itu dia punya formula. Okey, kemudian kita expand lah. Hmm, okey, kalau kita expand 1 minus T plus T. Okay, kemudian kita bahagi dengan 1 minus T all square Kemudian kita boleh permudahkan Tolak T tambah T Habislah 1 per 1 minus T square okay, Settle okay, Jadi kita dah ada di X dt Kita dah ada di Y dt Soalan nak Soalan nak dy dx ha, dy dx jadi kalau saya tuliskan formula dy dt multiply by dt dx dt dx ok dy dt dy dt ambil yang ni ni dy dt so kita ganti dy dt 1 per kita ambil 1 per ni bracket 1 minus t all squared multiply by dt dx yang kita ada ni adalah dx dt ha, nah, jadi jangan lupa kita mesti terbalikkan 1 so, minus t all cube over 4. Okay. Ini kalau kita selesai ni kita dapat 1 per 4 1 minus t. Sama seperti yang kita nak show tu. Dah selesai. Itu untuk soalan yang pertama. Okey, macam mana? Okey tak? jadi uh, daripada sini kan kita masih gunakan quotient rule, kita masih gunakan power rule, ini nama dia power rule eh? ha, so kena kena cakap lah, kena settlekan dulu yang basic differentiation tu kena settlekan okay? ha, macam ni kan, ha, nampak je bagi mesti guna quotient rule, dia tak boleh differentiate terus ok, kemudian kita ada soalan yang seterusnya and find second derivative. Okey, find second derivative. Alhamdulillah kita akan, uh, tengok balik kita punya ni. Tengah saya pilih wanita. Second derivative, second derivative. Uh, kita akan gunakan, kita akan differentiate, kita akan differentiate dy dx yang kita ada tadi. Ha, kita differentiate daripada yang kita ada ni. ni maksudnya simbol untuk differentiate daripada first derivative cara penulisan dia okey kita akan differentiate dy dx hmm. tapi bukan berhenti di situ dia ada tambahan tambahan dia, dia mesti darab dengan kalau terlupa salin balik chain rule tadi yang di belakang ni dt dx kemudian kita boleh check betul tak formula ni kalau saya cancel dt ni dia mesti dapat d squared y over dx squared Ha, sama, betul lah tu. Okay. Ha, jadi, sekarang ni, untuk yang pertama ni, untuk yang pertama tu, kita differentiate daripada yang kita dapat ni. So, sama dengan differentiate ni, nombor ni tak terlibat. Okay, saya differentiate, uh, differentiate 1, 0. Differentiate negative t, Dapat negative 1. Ini maksudnya saya differentiate dy, dx. Yang kita dapat tadi, dy, dx. Kemudian kita akan darabkan dengan darab dt dx. Ha, tengok balik kita punya dt dx. dt dx kita yang ni. Ni. Ha ni, betul tadi. dt dx. So kita akan ambil 1 tolak t kuasa 3 per 4 dt dx. Kemudian kita akan dapat negatif 1 per 16. 1 minus LGBTQ Itulah kita punya jawapan okay? Jadi yang penting sekarang ni Bila nak dapatkan second derivative Kita jangan differentiate dy dx saja. Ni jangan differentiate ni je Dia ada tambahan ha, Kalau kita ada x, y, t Dia mesti ada tambahan dt dx Untuk jawapan akhir Jadi jangan berhenti pada Negatif 1 per 4 Mesti darabkan dengan dt dx Okey, soalan 27 kita diberi x given x equals to t exponent 2t and y y equals to exponent 2t. Soalan dia find dy dx when t equals to 0. Ha, dia tambahan pula. Kita nak cari dy dx ni soalan yang pertama. Nak cari dy dx berapa bila t sama dengan kosong. So ada tambahan ni Ok jadi sekarang ni kita Differentiate yang pertama tu Ok saya tulis dulu Dx dt Ok masalahnya kalau kita nak buat dx dt ni Ni kena hati-hati ni jangan differentiate terus Dapat 1 multiply by 2 exponent 2t Salah Dia mesti gunakan product rule Apa? Dia punya bentuk dia kita ada bentuk yang t function t kemudian eksponen dua fungsi dipisahkan dengan darab mesti guna product rule tak boleh differentiate terus kalau yang y ni okey sebab dia satu fungsi je kalau yang ni mesti guna product rule okey ha, jadi kita gunalah product rule sama ada nak gunakan formula uv ataupun gunakan table saya galakkan gunakan table dah Okay. differentiate exponent maksudnya kita differentiate kuasa je. Kuasa je letak depan kemudian salin soalan. Kemudian jangan lupa kita akan cross multiply bermula daripada sebelah kanan. Bermula daripada sebelah kanan. Okey, so kita akan sambung ini sama dengan Okey, yang ini sama dengan dx dt. Okey, kita gunakan product rule. So, exponent 2T Multiply by 1 Kemudian plus Ok, plus Darab sini pula T Multiply by 2 Exponent 2T So, kita akan dapat Exponent 2T Plus 2T Exponent 2T uh, Dari segi penulisan standard dia Kita akan bermula dengan nombor Kemudian kita akan ambil T Lepas tu baru eksponen Cara penulisan dia okay. Yang ini kalau nak factorize boleh Ataupun biar macam tu pun boleh okay. Kemudian kita ada satu lagi Kita ada satu lagi Y sama dengan eksponen 2T Jadi kalau kita differentiate dy dt dy dt turunkan kuasa differentiate kuasa letak depan salin soalan ha, Jadi kita dah ada dua ni okay. Jadi kita akan teruskan Jadi nak cari dy dx Dy dx adalah dy dt darab dt dx Kalau kita nak check betul tak formula ni kita boleh cancel ha, Cancel betul tak dy dx Kemudian kita ganti dy dt okay. Dy dt yang ni dy 2 eksponen 2t dt dx dt dx maksudnya kita boleh ambil ni tapi kita mesti darab dengan 1 per 1 per ni kalau kita nak factorize pun boleh 1 plus 2t ok saya factorize ni supaya nanti kita nampak ada yang benda yang kita boleh cancel kita boleh cancel Maka kita akan dapat jawapan dia adalah Sama dengan 2 per 1 tambah 2T 2 per 1 tambah 2T Okay Okay, boleh faham kan? Okay, tetapi soalan kita Find dy dx when T equals to 0 okay, Maksud dia untuk soalan E ni tak settle lagi ni Kita kena cari dy dx x when t equals to 0 jadi kita gantilah t itu dengan kosong 1 tambah kosong nah, baru kita berhenti di sini untuk jawapan akhir bahagian A okay. nah, jadi kalau dalam exam nanti kena hati-hati kadang-kadang soalan kita jangan baca soalan sampai A je sedangkan dia ada syarat tambahan when t equals to 0 kadang-kadang ada pelajar ni tak nak cepat berhenti di sini je salah lah sebab tak habis lagi ok kemudian second derivative untuk soalan B pula soalan B kita nak cari second derivative ok second derivative second derivative so uh, kita ingat kita akan gunakan formula ni kita akan differentiate daripada dy dx ha, ni cara penulisan differentiate dy dx cara penulisan dia d over dt multiply by dy dx kemudian kita mesti tutupkan dengan darab dt dx mesti ada tambahan kemudian ceklah formula betul tak betul so cancel dt memang dapat d kuasa 2 y dx kuasa 2 betul ok kemudian kita tadi dah ada dy tidak ada dy dx ok kita ambil daripada sini dy dx kita ni seloknya tukar kepada 2 darab 1 tambah 2t kuasa nanti 1 so saya tulis balik Hmm, um, dy dx tadi adalah Asalnya 2 per 1 tambah 2t Kita tukar dalam bentuk kuasa Ha, supaya kita senang nak differentiate Bawa naik ke atas Okey. maka kita akan ambil D squared Y Second derivative Kita differentiate daripada yang ni Yang pertama ni, ni. Turunkan kuasa Tolak satu daripada kuasa Dan jangan lupa Differentiate in bracket Dapat dua. Ha, so ingat tadi kita dah pesan turunkan kuasa kuasa yang baru kurang satu step yang ketiga differentiate prinsip ni bracket. Okey, kemudian kita tambah dengan kita tambah kita darab dengan ni tadi untuk yang pertama. Kan okay, yang pertama ni. Maksudnya so, saya differentiate daripada sini. Differentiate dapat ni. Kemudian darab dengan dt dx. KD okay. 1 plus 2T So dia mesti ada tambahan Kemudian permudah kalau Ini akan dapat negatif 4 Ok so kita dapat negatif 4 Per Eksponen 2T Kemudian ini boleh turun ke bawah Kuasa 2 Darab kuasa 1 dapat kuasa 3 Okey. Tetapi kita nak cari second derivative pada nilai t sama dengan kosong. So kita akan ganti e kuasa kosong 1 tambah kosong kuasa 3. So dapatlah negatif 4. Okey. Ha, jadi untuk second derivative ni untuk yang b tu sama juga bila kita dah siap Kita nak cari nilai dia Pada T sama dengan Kosong uh, Okay Kita tengok dia beri Given x equals to exponent 3t Ada pula trigonometri Itu uh, ha, maklumat yang pertama Kemudian maklumat yang kedua Y equals to exponent 3T Sin T Okey, kemudian show that dy dx equals to tangent pi over 4 plus 3t. Maksudnya kita nak show, soalan dia show dy dx equals to tangent. Tangent pi 4 tambah 3T, kita nak sure yang ni ok jadi sekarang ni kita uh, differentiate satu persatu kita bermula daripada X equals to exponent 3T cos 3T ok, yang ni uh, so hati-hati ni kita tak boleh differentiate, terus dapat 3 exponent 3T, kemudian differentiate cos dapat negatif tak boleh, mesti guna produk rule Sebab ini dikira satu fungsi darab Satu lagi fungsi Ini dipanggil produk rule Kalau kita nak differentiate okay. Jadi kita gunakan table Kalau tak nak guna table, nak guna formula boleh Yang pertama ni U, yang kedua ni V Exponent 3T Satu lagi cos 3T Differentiate Untuk second rule ni differentiate Differentiate exponent mudah Differentiate kuasa je Differentiate kuasa je dapat 3 So 3 exponent 3T Selesai Differentiate cos Dapat apa? Differentiate cos ha, Ok soalan jawab Negatif sin. Okay, sin 3t Okey, adakah uh, kita akan berhenti di sini? Ada lagi tak? Ada lagi tak ada ni? Tidak. Ha, darab dengan differentiate dalam kurungan ni. Tiga. Okey. Ha, tiga ingat tu. Tiga tu pada di luar. Jangan ambil pula nanti sains 9T pula. Tiga ni pada di luar. Okey. Kemudian kita akan cross multiply so kita akan dapat dx dx dt kita differentiate x respect to t sebelah kanan t sama dengan ok ini kita gunakan product rule ni so ambil cos 3t multiply by 3 exponent 3t ni saya salin je dah ok kemudian tambah dengan uh, ambil sini pula kita ambil sini pula eksponen 3t darab dengan negatif 3 sin 3t ok ini kalau nak factorize pun boleh ni eh? ok kalau nak factorize macam tu so kita akan dapat um, 3 pun boleh keluar juga ni 3 ni ok saya akan dapat cos 3t minus sin 3t. ini saya factorize. Saya factorize uh, eksponen. Kemudian saya factorize 3. Okey, 3. so yang tinggal yang pertama cos 3t, yang kedua jangan lupa ada negatif, kemudian sin 3t. Okey, ini untuk yang pertama dx dt yang kedua okey yang kedua ni pun sama juga kita tak boleh ada terus okey so kita akan tulis y sama dengan eksponen 3t sin 3t ini pun sama juga ni mesti guna Product rule Tak boleh berhenti di sini So yang pertama ni eksponen Yang kedua trigonometri mesti guna Product rule tak ada cara lain ni e 3t sin 3t differentiate differentiate sin dapat apa cos cos positif kan eh? okey ada lagi tak ni darab dengan equal yes ingat 3 ni bagi luar jangan ambil cos 9t salah Kemudian Jangan lupa mulakan daripada kanan Kemudian kita akan dapat dy dx Maka dy dt bukan dx Dy dt Ambil ni Sin 3t multiply by 3 exponent 3t Okey, kemudian Okay, kita akan tambah dengan eksponen 3t. Uh, saya tulis 3 cos 3t. Maksudnya 3 ni saya letak depan lah. Okey, kemudian kita nampak macam boleh factorize. Um, saya boleh factorize yang ni. 3 eksponen 3t, 3 eksponen 3t. Ha, saya boleh factorize jadi saya teruskan lagi dy dx ok kita tulis balik formula dy dt multiply by dt dx dx ok dy dt dy dt yang kita dapat tadi ni yang ni yang banyak, -banyak ni 3 eksponen 3t kemudian sin 3t plus cos 3t kemudian kita darabkan dengan darab kita darab dengan dt dx kita ambil cos 3t tolak sin 3t betul kemudian kita boleh cancel kita boleh cancel yang ni cancel yang sini kita boleh cancel yang ni mungkin sebelah sini, maka dapatlah sama dengan sin 3t plus cos 3t over cos 3t minus sin 3t. Okay, kita nak show supaya dy dx equals to tangent pi over 4 plus 3t. Okay, jadi untuk kita nak dapatkan bentuk tangent, jadi kita akan bahagi semua dengan cos. Kalau kita buat, bahagi semua dengan cos. Plus cos 3t over cos 3t. Divide by, yang ini pun sama, kita akan gantikan cos 3t divide by cos 3t minus sin 3t over cos 3t Ok, daripada atas kita akan dapat uh, sin over cos tangent tangent 3t plus 1 over this one 1 minus tangent 3t kena ingat uh, tangent pi over 4 equals to 1 so 1 ni kita substitute tangent pi over 4 plus tangent 3t over 1 minus ni sebenarnya ada satu ni so kita tukar tangent pi over 4 multiply by tangent 3t tangent 3t Kemudian kita tengok balik identiti If tangent A plus B Equals to tangent A Plus tangent B Divided by 1 minus tangent A Tangent B Tangent A, tangent B Tangent, A tangent, B. tangent dy dx asalnya adalah tangent pi over 4 plus tangent 3t over 1 minus 1 minus tangent pi over 4 tangent 3t ok so by using the identity of tangent compound tangent a plus b So tangent A over 4 Maksudnya A ni adalah pi over 4 B ni adalah 3T Maka kita boleh tulis tangent A kita adalah pi over 4 Pi over 4 Plus B kita adalah 3T Okay ha. Maka Selesailah